Bye. Anyway, I'm gonna go home. Berapa aku dia kan? Mission accomplished. Razor. Take no prisoners. Fire in the hole. Let's go! Aku low dekat tengah apa? Ha. Top B. Mission accomplished. Oh, we got Quinn. First game of the day. Mission accomplished. Bring him up. Dalala. Dale, dale, dale. Babi, you went away with you. Mission accomplished. Bapak pedih budak ni. Serius lah. Fire in the hole!
Dia tak lati untuk penasar. Alah, apa tugas ni? Gila, nasib betul. Mas satu je kira aku. Cepatlah bom. Alah, aku nak kena balik. Cendol pan. Team victorious. Babi sekali mati tu sebab tu apa? Besok kalau aku. Mana ESP boost bodoh ni aku game ni. Kenapa si kebis? Pick up apa? 7.
Berat gila benda bodoh ni. Gentle lah game bodoh ni. Padahal aku tembak dia dulu. Tak nak mati je pun. Mission accomplished. Babi dia tembak aku pun dia nak bunuh diri. Alah, bila nak kata? Awal lah orang mati. Ni si baik tak habis tu tak nak dia keluar. Tapi lah bodoh. Disyal sebiji bodoh tu bodoh. Oi, dia mati dah. Yo. Macam palis ya. Tak ada tahu ke. Oh. Oh. Ekat. Kaki gajah. A bomb has been planted. Time budu. Ah, di virus. Aku tak beli bongok. I want you to be happier. Bodoh.
I want to save my life. Massive kill. Headshot. ¡Dale al mami! Boleh naik ke babi? Pergi jauh. Di sana bodoh eh, siapa jaga? Adik kau jaga. A bomb has been planted. Boleh tak? No. Sampah betul, gekor mati kat tanah bapak dia. Main babi. Nenek kau yes. Kau ambil damage apa bodoh. Mission accomplished. Tapi lah babi. Makan cibai. Multi kill. Wow, ultra kill. Kau buat apa lepas ni baru? Grand kill. Maka api. Ijo naik tok kau. Hello bodoh. Mission accomplished. Wah, aku lag bangang. Galak. Lately I've been. Bau udah. Bau nak sedikit bangang betul.
Eh, nyorok selalu benda. Nyorok cepat cepat lah. Ui, babi aku dah sini, cipai! Ui, dia sampai, bodoh. Chat, bodoh kat EU. Tahu nak ti? Pedi tu, dia pakai tu, pedi tu. Jalanlah bodoh. Aduh orang. Yang ni bongok. Kimak dia duit dua kali, shot aku babi. Betul lah bodoh, 7-10 pun. Kiri kau bongok, kaki kau mana? Ini eh. A bomb has been planted. Nak klik back clan kau pula. Mission accomplished. Clan BG. Nampak? Approve, approve lah. Approve. Ah, bukan aku cakap lah. Approve eh. Masuk clan dengan klik back tu tak tahu kan. Apa? Ih, dia ni lagi. Ada ke bawah, ada ke situ. Ada mak masa tu. Pedih sial. Oh, tengok aku. Sampai dua memang lah. A bomb has been planted. Norma. Team victorious. Tenang, babi. Okay, aku clip bait lagi. VG clan. Tunggu.